Temakan Perak Aman Jaya, Rakyat Terpelihara, Bajet Tahun 2015 akan memberi tumpuan kepada 5 fokus utama. Kerajaan Negeri akan meneruskan peruntukan sebanyak RM11 juta untuk bantuan derma siswa pada tahun 2015. Kerajaan Negeri juga akan meneruskan peruntukan RM16 juta untuk Kolej Universiti Islam Sultan Azlan Shah, KUISAS. Kerajaan Negeri akan menambah peruntukan sebanyak RM2 juta menjadi RM7 juta mulai tahun 2015 kepada kumpulan wang biasiswa ini. Kerajaan Negeri akan meneruskan peruntukan RM1.5 juta untuk program pengupayaan mahasiswa. Untuk itu, peruntukan RM3 juta akan diteruskan pada tahun 2015 bagi menambah baik serta menaik taraf sekolah-sekolah agama rakyat di negeri Perak. Sekolah-sekolah menengah jenis kebangsaan Cina dan mubaligh dengan peruntukan sebanyak RM2 juta dan sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil dengan peruntukan RM1 juta. Peruntukan RM500,000 akan diteruskan pada tahun 2015 di bawah program kecemerlangan murid orang asli. Di bawah program Asrama Aman Jaya Harmoni akan diteruskan dengan peruntukan RM2.3 juta pada tahun 2015. Program pemetaan minda atau mind mapping dengan peruntukan RM3.5 juta. Program tuition online dengan RM2.5 juta. Dan program tuition gemilang dengan RM1 juta. Sebagai ransangan untuk PIBG melaksanakan aktiviti, peruntukan RM1 juta akan diteruskan oleh Kerajaan Negeri pada tahun 2015. Sebagai tambahan, peruntukan RM500,000 juga akan disediakan di bawah program bantuan pendidikan tabung khas pendidikan anak-anak kaum India dan tabung simpanan pendidikan negeri yang akan diteruskan dengan masing-masing diperuntukkan RM1 juta dan RM500,000 pada tahun 2015. Kerajaan Negeri akan meneruskan peruntukan RM2.2 juta untuk PK pada tahun 2015. Kerajaan Negeri akan terus menyediakan peruntukan sebanyak RM1 juta kepada port dan RM500,000 kepada Majlis Kebudayaan Negeri dan Daerah pada tahun 2015.